Terima kasih uh, Puan Moderator Puan Zaiti Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Yang dihormati Pegawai Kanan, Pegawai-Pegawai Jabatan Pertanian, MPOB dan semua uh, peserta khusus peserta seminar IS pada hari ini Okey. Sebenarnya apa yang saya nak ceritakan hari ini uh, adalah telah diceritakan oleh semua rakan-rakan Uh, perbentang kertas kerja uh, tetapi ada satu maklumat yang penting yang perlu saya ber ingin berkongsi dengan saudara-saudari sekalian iaitu pengurusan IS yang melibatkan 4P iaitu pencegahan, penghapusan, pembendungan dan pengawalan spesies asing invasif. Okey, kalau kita lihat dekat sini ya, kehilangan biodiversity. So ada 5 ya penggerak utama yang menyumbang kepada kehilangan biodiversity. Iaitu perubahan iklim, pemusnahan dan fragmentasi habitat, eksploitasi langsung, pencemaran dan yang tidak kurang hebatnya yang menyumbang kepada kehilangan biodiversity adalah spesies asing invasif IAS. Okay, next. IS juga memberi ancaman kepada industri pertanian di mana kalau kita lihat ya data telah menganggarkan IS menyebabkan kerugian melebihi 644 bilion USD di antara tahun 1970 hingga 2020 dan kalau kita lihat ya sektor pertanian yang menjadi penyumbang yang utama itu 79% daripada sektor-sektor lain Okay, next. Juga kita lihat ya, isu-isu IAS ini sangat menjadi isu besar ya dalam negara kita sehingga menjadi liputan media-media yang utama di negara kita. Okay, next. Dalam kawal selia IAS ini, kerana IAS ini, dia bukanlah isu, hanya isu negara kita sahaja. Dia adalah isu global, international, jadi ia juga dikawal selepas di peringkat antarabangsa, di peringkat serantau, di peringkat nasional. So antara perjanjian ataupun organisasi ataupun conventions yang mengawal selepas IAS ini, yang utama adalah CBD, iaitu Conventions on Biological Diversity dan selain itu juga IPCC yang fokusnya kepada International Plant Protections conventions, juga scientists fokus kepada endangered species dan juga WTO agreement iaitu dan SPS iaitu sanitasi and phytosanitasy measure. So manakala, di peringkat serantau juga ada perjanjian iaitu conventions A iaitu ASEAN and Pacific Plant Protections, APEX, ABC, AFINS, Okay, next. Di peringkat kebangsaan, ya, iaitu di Malaysia. So, kita, Malaysia telah mempunyai dasar dan pelan tindakan untuk kawal selia IAS, Iaitu di dasar yang kita ada adalah dasar keperbagaian biologi kebangsaan yang implementationnya tahun 2022 hingga 2030. Dan kita juga ada National Action Plan on Invasive Alien Species In Implementation dalam jangka 5 tahun 2021 hingga 2025. So untuk kawaselia ini perundangan sangat penting menjadi punca kuasa bagi setiap pelan tindakan IS di mana Akta Karantin Tubuhan 1976 menjadi punca kuasa untuk kawaselia IS. Begitu juga dengan Akta Perhimpunan Karantin dan permesaan Malaysia 20 Uh, 2011 di bawah uh, Markis ya. Dan di peringkat kementerian, jabatan dan juga agensi, kita mempunyai jawatan kuasa IS kebangsaan dan juga jawatan kuasa uh, teknikal IS yang menyokong IS kebangsaan. Uh, seterusnya next. okay, sorry ya. Okay, kita lihat ya uh, garis masa. Okay, tadi saya ada sebut di peringkat, uh, antarabangsa untuk kawal seli IS satu convention iaitu uh, Convention Biology Diversity yang di mana pada tahun 1992 pertubuhan CBD ini telah dipersetujui semasa sidang pemuncak dunia di Rio de Janeiro di mana ya CBD ini Objektifnya ada tiga iaitu pemuliharaan pemuliharaan biodiversiti penggunaan lestari dan perkongsian faedah secara adil dan saksama. So, pada tahun 1994 Malaysia telah menganggotai CBD ini. Dan pada tahun 2000 iaitu semasa mesyuarat COP 6, COP itu adalah Conference of Parties di mana ia adalah salah satu uh, mesyuarat di bawah CBD. So dalam mesyuarat uh, COP ke-6 ini di bawah artikel H di mana telah dipersetujui setiap anggota yang menganggoti CBD perlu ada satu pelan tindakan pengurusan di mana mencegah kemasukan, mengawal dan memusnahkan, ya, menghapuskan spesies asing invasif ini yang mengancam ekosistem dan juga habitat. Jadi pada tahun 2006, semasa COP8 telah disyorkan kerjasama di peringkat nasional ataupun serantau bagi pengurusan IAS. Oleh itu, pada tahun 2007, Malaysia telah menubuhkan National Working Group IAS. Okay, next. Working Group IS ini adalah disekretariatkan oleh 2A namun pada tahun 2008, 2016 seiring dengan pertambahan bilangan keahlian dan juga peranan dan tanggungjawab dalam pengurusan IS ini maka National Working Group IS ini telah dijenamakan semula kepada Jawatan Kuasa Spesies Berbahaya IS. Pada masa itu namanya berbahaya sebab dalam uh, masih belum ada lagi uh, perkataan invasif itu. Uh, namun pada tahun 2021, tiga jawatan kuasa uh, IS teknikal telah ditubuhkan bagi membantu jawatan kuasa IS kebangsaan. Okay, next. So inilah an, uh, antara ya, di mana jawatan kuasa IS kebangsaan yang dipengerusikan oleh uh, KSU, KPKM dan dibantu oleh tiga jawatan kuasa IS tumbuhan, uh, Secretary sekretariat oleh DUA, jawatan kuasa ekuatik, sekretariat oleh uh, jabatan perikanan, jawatan kuasa teknikal IS haiwan dan penyakit bawaan haiwan sekretariatnya oleh Jabatan Perkhidmatan Veterina. Okay, next. Okay, kita lihat pada tahun 2010 di mana Aci Biodiversity Target dengan sasaran 20 telah, memutam, telah dalam musyarat COP10. Dalam sasaran 20 ini, pada sasaran yang ke-9, Ya, di situ telah dimutamatkan bahawa menjelang tahun 2020 spesies asing invasif dan laluan kemasukannya telah di pasti dan diberi keutamaan dan juga pelan tindakan telah dilaksanakan dan pada tahun 2022 Kuming Montreal Global Biodiversity Framework yang implementationnya dalam 2022 sehingga 2023 dengan 23 sasaran telah dimutamakan dalam COP15. So dalam 23 sasaran ini, sasaran yang keenam fokus kepada IAS iaitu dia mengatakan di sini menghapus, meminimum, mengurang, mengurus Impact IAS dengan mengenal pasti IAS tersebut dan menguruskan IAS, dari segi kemasukan, mencegah kemasukan penularan yang menjadi keutamaan serta mengurangkan kadar penyebaran IAS Okey, next. Oleh itu ya. Kalau kita lihat di sini ya, dasar keperbagaian biologi kebangsaan di negara kita, kita dah ada tiga sebenarnya. Bermula selepas kita menganggoti ECBD pada tahun 1994, telah wujud DKBK yang pertama eh, pada tahun 1998 hingga 2015. Selepas itu tadi kita saya dah maklumkan ACI Biodiversity Target. So selaras dengan itu pada uh, 2016 hingga 2025 satu DKBK baru telah diwujudkan. Uh, Namun uh, DKBK baru ini kita hanya menggunakan uh, sehingga 2022 sebab dia muncul tadi Kuming Montreal Global Biodiversity Framework pada tahun 2022. So, dia sambung pula dengan uh, DKBK yang baru. Itu DKBK baru ni kita akan guna yang sekarang ni sehingga tahun 2030. So, di mana dalam matlamat ya, matlamat 3, sasaran 13 ini, dia telah mensasarkan bahawa pada tahun 2030, ya, langkah-langkah iaitu langkah-langkah pengurusan IS iaitu pencegahan, penghapusan, pembendungan dan pengawalan IS ini telah ada, telah in place. Okey. Jadi sebab itulah kita perlu melalukan menjalankan tindakan kesedaran, pemahaman, merangkakan tindakan untuk pembendungan dan juga mengawal dan mencegah IS. Okey, next. Selaras dengan DKBK tadi, maka wujudlah plan tindakan IS di mana jawatan kuasa IS kebangsaan telah mewujudkan dua jawatan dua plan tindakan uh, IS yang pertama adalah National Action Plan for Prevention, uh, Prevention, Eradication, Containment and Control of IS in Malaysia bermula pada tahun 2014 sehingga 2018. So, selepas itu dia diganti oleh uh, National Asian Plan on Invasive Species implementation yang kita tengah implement sekarang yang akan berakhir pada tahun ini. Itu 2021 hingga 2025 yang ada tiga matlamat di sini. So, ekoran daripada itu, pada tahun 2021 153 IS utama telah dikenal pasti. 153 ni termasuklah ekokultur ya, perikanan, IS-IS yang dalam perikanan dan juga IS-IS haiwan dan juga penyakit bawaan haiwan. So hanya 54 IS utama bagi tumbuhan. Namun pada tahun ini ya kita telah kemaskini itu 59 uh, pertambahan daripada 54 IAS kita telah berjaya mencapai kita telah berjaya mengenal pasti dan memberi keutamaan ya 59 IAS itu dengan plan tindakan pengurusan di mana kesemua 59 IAS ini telah dijalankan analisis risiko perosak. Okay, next. Oleh itu kita perlu ya menjalankan program pencegahan penghapusan, pembendungan dan pengawalan IS. Untuk itu ya, saya ingin bercerita sedikitlah bagaimana pengawalan yang di peringkat nasional itu peringkat pencegahan kita kenali dia sebagai first line defense iaitu di de border. So kita juga akan buat penghapusan, pembendungan dan pengawalan di border dan juga di post border iaitu kalau di border adalah second line defense dan di post border adalah third line defense. Okey, apakah uh, tujuan-tujuannya? Okey, next kita lihat. Okey, untuk pencegahan dalam strategi pengurusan IS ini, pencegahan adalah menghalang ya. Sebab tadi kita kata dia di uh, dia, sebab dia di uh, border, jadi dia adalah untuk pencegahan bagi menghalang kemasukan dan juga penularan IS. So, manakala penghapusan adalah untuk menghapus populasi awal IS sebelum ia tersebar. So, pembendungan adalah menghadkan penyebaran IS ke kawasan lain. Dan pengawalan adalah menguruskan populasi IS secara berterusan dan mengurangkan impak jangka panjang. Okay, next kita lihat dengan lebih lanjut. Okey. Kalau kita lihat ya, gambar rajah ini apa yang saya ingin ceritakan langkah-langkah di mana pencegahan, penghapusan, pembendungan dan juga pengawal ini sangat penting. Kalau kita lihat ya, dekat pencegahan, dekat border, it's a first line defense. Dekat situ IS belum lagi wujud. Sebab tu kita tengok tadi daripada 59 IS satu ada 40 IS yang belum berjaya memasuki Malaysia yang inilah dinamakan first line defense kita kena defend dia kita kena cegah dia jangan masuk ke dalam negara kalau kita lihat dekat sini langkah-langkah yang untuk pencegahannya dari segi kos sangat minimum tetapi kalau IAS ni dah mula dikesan dah masuk ke dalam negara kita dan kita perlu hapuskan dia sebab masa itu populasi itu kecil di kawasan-kawasan isolated saja di kawasan-kawasan terpencil. Ya, jadi kita boleh melakukan penghapusan. Jadi kos juga minimum pada ketika itu. Namun, ia akan sekiranya populasi itu meningkat ya secara mendadak, penghapusan sukar untuk dilaksanakan. Dan bila kita lihat kos, ia akan lebih meningkat dengan pelbagai kos-kos yang kita perlu lakukan termasuklah kos-kos pengawalan. Apabila populasi AS ini juga telah tersebar ke seluruh eh, populasi ke seluruh kawasan seluruh Malaysia termasuk semenanjung, termasuk Sabah, termasuk Sarawak. So inilah yang menyebabkan kos akan meningkat dari segi pengurusannya. So apa yang kita boleh nampak dekat sini? mencegah adalah lebih baik. Jadi sebab itu kita perlu bersama-sama ya menggalas tanggungjawab ini. Okay next. Okay ini secara ringkas saja, ya. Saya ingin tunjukkan apakah strategi pengurusan IS dalam pencegahan, penghapusan, pembendungan dan pengawalan. So kalau kita lihat dekat sini pencegahan ini kita tengok tadi first line defense dekat border. So apa yang perlu kita buat? Yang pertama adalah kesedaran ...dan pendidikan awam. Inilah semua ini adalah salah satu... ...kesedaran dan juga pendidikan awam... ...yang kita perlu uh, tunjukkan... ...yang kita perlu wararkan... ...supaya kita perlu buat aktiviti lain... ...yang seterusnya. Okey. Uh, uh, next, balik. Uh, back sebalik. Okey. Okay, kita lihat pula penghapusan. So, dekat penghapusan ini... ...di mana sekiranya kita menjumpai IAS... ...yang paling penting sekali... Uh, kita akan membuka satu a uh, dikenali di sebagai uh, war room ya iaitu pusat kawalan strategi IS ya di situ kita akan menjalankan uh, pemeriksaan dan juga ada IS yang sebab IS ini adalah berbahaya seperti RPW kumbang merah palmi ini kita telah wartakan dia sebagai perosak berbahaya ya di bawah atas karantin tumbuhan dan dalam perbendungan kita akan uh, uh, lagi. Okay. dalam pembendungan iaitu uh, aktiviti pemantauan di zon uh, zon pemampan ya, pengawalan pergerakan dan juga kita akan buat uh, bancian sama ada bancian pengesanan dan juga delimiting survey Okay, seterusnya dalam pengawalan kita laksanakan IPM. Dan yang paling penting dekat sini adalah kerjasama uh, komiti, iaitu kerjasama daripada saudara-saudari dalam pengawalan IS. Mana-mana yang IS yang telah berjaya masuk ke dalam negara kita, kita perlu bersama-sama membuat pembedongan, pengawalan dan juga penghapusan. So yang paling penting dalam strategi penguatkuasaan dalam strategi pengurusan IS ini adalah penguatkuasaan karantin tumbuhan. Okay, next Ini perkara ataupun peranan penting Yang tuan-tuan, saudara-saudari perlu tahu Kalau kita lihat tadi daripada flow Apa yang setelah saya ceritakan tadi Dengan kawal selia di peringkat Antarabangsa, serantau, kebangsaan Jadi kerajaan boleh merangka Dan menguatkuasakan undang-undang Dalam melaksanakan polisi Dan juga pelan tindakan pengurusan IS. Namun begitu ya, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir di sini, ya, perlu tahu tanggungjawab juga sebagai usahawan tani, sebagai pengimport perlu juga menjalankan peranan yang penting iaitu pemantauan, ya, sebab perlu bekerja, perlu membantu juga kerajaan dalam membuat pemantauan berterusan ya, di ladang dan sekiranya menjumpai IIS tadi, sebab dah tahu macam mana tanda, macam mana simptom serangan so perlu laporkan kepada pihak berkuasa, terutamanya kepada jawatan kuasa IIS tadi, kalau peringkat kebesaran boleh laporkan kepada Kementerian, iaitu KPKM Kementerian Pertanian, kalau ia berkaitan dengan IIS tumbuhan, laporkan kepada Jabatan Pertanian merupakan jawatan kuasa IS jawatan kuasa teknikal IS tumbuhan juga seterusnya lah kepada kalau jumpa penyakit haiwan boleh hubungi uh, DBS dan seterusnya ok next kita lihat ini tadi saya dah bagi tahu mencegah lebih baik dari semua yang tadi tu tapi inilah tindakan yang saudara-saudari perlu beri perhatian kerana mencegah adalah lebih baik. Jadi, prihat, sikap prihatin saudara-saudari sangat penting dalam melaporkan segera sekiranya menjumpai IAS kepada Jabatan Pertanian ataupun kepada agensi yang berkaitan. Dan juga, saya tahu tuan-tuan ada haiwan ataupun tumbuhan kesayangan. Jadi, pastikan pak tersebut bukan Uh, yang dibuat hiasan itu, yang dibeli itu bukan is. Begitu juga sekiranya mengimport bahan-bahan tanaman, perlu pastikan mematuhi syarat-syarat dan peraturan-peraturan pengimportan. Uh, ini yang paling penting juga ramai suka shopping ya online sekarang ni e-dagang, uh, e-commerce itulah yang menyebabkan yang kita kerajaan juga sukar untuk kawal. Jadi sebab itu atas kedarah sendiri kita perlu pastikan. Barangan yang kita beli tu bukan IS sebab dia direct terus door to door. Ah itu yang kita sangat bimbang. Ya. Ah dan juga aktiviti kita melancung. Saya tahu kita suka melancung, kita suka pergi satu balik kampung, satu ke kawasan ke kawasan yang lain, perlu pastikan bahawa kita tidak bawa balik kampung kita atau kita pergi luar negara dengan membawa tumbuhan, bahagian tumbuhan biji benih, haiwan serangga, pet kesayangan, tanah, media dan sebagainya Uh, yang adalah IAS. Itu perlu kita pastikan. Ya, dan lain-lainlah kalau kita dalam aktiviti riadah dan sebagainya, kita pastikan kita bersih pakaian bebas daripada IAS. Dan juga kalau kita terlibat dalam kerja-kerja uh, pertanian pertahanan, yang paling penting tadi, ya, jentera-jentera peralatan dan sebagainya bebas daripada IAS. Okey, so sedikit ya, gambar-gambar yang saya ingin ceritakan dalam aktiviti pencegahan iaitu di border tadi. First line border inilah dia verifikasi pematuhan syarat pengimportan, larangan pengimportan, ya memberantas aktiviti-aktiviti penyeludupan, juga bancan-bancan di permis ya dan juga kit-kit pengesanan IS. Okey, next. Uh, next. Okey, uh, okey kita lihat juga dalam pencegahan media-media masa dan juga media-media elektronik Uh, selasa sebelum tu ada next okey kita juga ada buat program kesedaran di sekolah sebab sangat penting ya pendidikan awal di uh, sekolah di mana anak-anak kita juga perlu mengenali IS itu jadi beberapa program yang telah kita laksanakan di sekolah-sekolah uh, untuk memberi kesedaran kepada anak-anak pada peringkat awal dan juga program-program uh, -program e bahan kepada orang awam berkenaan dengan IS. Okey, next. Dan juga ebahan di media masa dan penyampaian maklumat secara elektronik iaitu webinar-webinar berkaitan IS juga telah dilaksanakan. Okey, next. Okey, kita lihat aktiviti penghapusan yang telah dijalankan di pintu-pintu masuk iaitu pintasan consignment telah dijalankan berdasarkan pemeriksaan dokumen dan consignee yang mana tidak uh, patuh kepada syarat-syarat pengimportan dan juga di pintasan IAS telah dimusnahkan. Ya, termasuk juga dengan penghapusan IAS uh, di kita juga ada perasan perangkap IAS ya di setiap uh, lalat buah ya uh, di pintu di sempadan-sempadan antara Malaysia Thailand ya, juga dimusnahkan sekitar kita menemuinya. Okay next juga uh, penghapusan sekiranya ia telah masuk ke dalam negara kita kita perlu hapuskan segera iaitu beberapa ya seperti partheniums uh, rumpai salvinia rpw ya kumbang merah palme perlu kita musnahkan segera ya, pada tanaman kelapa kelapa sawit dan juga kurma okey next dalam aktiviti uh, pembendungan ya pemantauan sangat penting iaitu detection ya detection dan juga delimiting survey. So detection ni adalah untuk kita nak mengesan uh, awal IS ini dan sekiranya kita telah menjumpainya kita akan menjalankan delimiting survey untuk meluaskan lagi ya pemantauan dari segi radius serangan itu. Okay, dan kita juga akan uh, pasang bendera amaran berkenaan uh, serangan IS. Dan termasuklah tadi ya, kita membersihkan jentera-jentera pertanian sebelum dipindahkan dan yang paling penting dekat sini ya, sekiranya kita dah menjumpai EIS di dalam kawasan kita kita perlu kawal pergerakan keluar masuk. Ya, termasuk diri kita sendiri, kenderaan dan sebagainya dan juga ya bahan tanaman ataupun hasil tanaman dalam kawasan tersebut kita tidak boleh keluarkan sebab kita risau dia akan tersebar ke ladang sebelah ataupun kawasan-kawasan lain. Okay, next. Okay, dari segi pengawalan ini pemantauan berterusan sangat penting ya pengawalan ini bancian pengesanan di ladang dan bila kita buat bancian tersebut so bila kita uh, termasuklah juga ya dengan pemasangan perangkap feromon ya untuk kita nak mengawal IS dan yang paling penting di sini juga iaitu teknologi-teknologi uh, terkini dalam pengesanan dan pengesahan uh, IS. Dan ini penting yang saya kata tadi iaitu kerjasama dengan komuniti uh, setempat. Ya, di mana ya? Uh, kita perlu memperkasakan usahawan tani dan pengurusan dalam pengurusan IS ini. Jadi sebab itu ya tugas dan tanggungjawab saudara-saudari sangat penting dalam menangani isu IS ini. Okay, next. Okay, ini adalah beberapa ya pemberit pengurusan IAS yang telah disediakan dan telah diterbitkan ya oleh Jabatan Pertanian dalam pengurusan spesifik yang melibatkan kepada uh, pengurusan pembendungan dan juga penghapusan IAS. Okey next kita lihat uh, sambil itu juga kita ada menerbitkan ya info diagnostik di mana saudara-saudari uh, boleh uh, mendapati semua info-info uh, ini di laman sesawang DOE uh, DOA dan juga di Facebook Biosecurity Tumbuhan. Okey, saya rasa setakat itu sahaja perkongsian saya pada kali ini. Saya ucapkan ribuan terima kasih.